Baik, tempat saya ada 689 unit dengan 7 blok Kami akan diletakkan dalam satu uh, blok Setinggi 54 tingkat Dalam kawasan 2 ekor saja. Tempat saya ada 10, 10 ekor Dia bagi kami 2 ekor Yang 8 tu dia orang ambil Yang 2 ekor ni jadi 54 tingkat 689 masuk sana 6 Maknanya 75% ni kalau dah setuju dibuat AGM ada resolution Jalan Lagi 25% Yang 172 rumah tu Dia rapas je Akta Dia trigger akta Pengambilan tanah Kondominium uh, Dia kira charge maintenance dia 30 sen sekaki Kita ambil rumah tu 1000 kaki lah Dah 300 Sinking fund 10% daripada jumlah tu Dah RM30 RM330 Sebulan Sekarang ni Saya punya maintenance fee RM35, ya tuan-tuan RM35, nak pergi ke RM330 Oh, bagi saya besar Assalamualaikum semua Salam sejahtera Saya ucapkan ribuan terima kasih Mula-mula uh, sekali saya nak cerita Memang Tuan Rafiq ni telefon saya last minute lah tadi tadi pun saya bekerja sebenarnya tapi tak apalah saya dah minta tolong dengan sahabat saya untuk uh, duduk sekejap nanti kan saya lagi-lagi cepat-cepat sikit jadi saya ucapkan ribuan terima kasih juga lah kepada Tuan Rumah uh, Tuan Najib Fauzi ya, yeah, uh, Tuan apa uh, ni uh, Ustaz Rasa yang datang sekali uh, Datuk dengan Lutfi dan Abang Mus kita yang nampak nampak letih kat sebelah sana <laughs> baik uh, masa pun tak banyak dia bagi saya sikit je baiklah tuan-tuan uh, saya kenalkan diri saya Muhammad Moksen bin Junaid saya adalah pengerusi Perbadanan Pengurusan Taman Sri Endah uh, Kau ini dekat dengan kalau tuan-tuan tahu uh, Masjid Sri Ha, uh, Masjid Sertaling uh, ada sekolah Belakang sekolah tu saja ha? Yang warna oranye tu ha. Ada tujuh blok Lima tingkat dekat sana Dekat-dekat uh, dengan uh, Stadium Bukit Jalil ha? Jadi um, Saya cerita sikit lah eh, latar belakang uh, taman saya Dia siap tahun 89 hujung tahun uh, tahun uh, 89 siap tahun 90 keluar uh, SMP yang pertama a uh, masa tu harga lebih kurang dalam 29000 saja eh? kos rendah eh? jadi uh, dalam tu dia ada 689 unit 689 unit dalam 7 blok dia ada 7 blok kat sana Keluasan compound dia ada 10 ekar dia 10.3 ekar saya letak 10 lah senang kita nak kira sekejap lagi. Jadi tempat saya adalah salah satu daripada kawasan yang digazetkan dalam uh, pelan strategik Kuala Lumpur 2040. Um, dalam uh, PSKL 2040 kita dimaklumkan, difahamkan ada 139 tapak, 91 daripadanya adalah uh, bangunan kediaman rumah ha, flat lah rumah landed lah ha? jangan ingat URA ni untuk serata je bukan-bukan landed padang bola bus stop ini apa bangsa-bangsa padang uh, padang permainan kecil-kecil tu pun diorang sapu juga. Ha, semua pun dah masuk dah dalam uh, 139 site tadi tu jadi ringkaskan cerita tempat saya ni pada April April tahun 22 eh, April tahun 22 kami dapat jemputan daripada satu pemaju ni dia tiba-tiba bagi tahu dia orang ni ada satu cadangan untuk pembangunan semula di tempat saya lah baik pada masa tu kita tu tak tahu apa benda URA ni kan ok pemaju ni bila dipanggil ramai-ramai tu kita tak ok jadi kita pun tak adalah nak fikir panjang tak apa masa tu bulan 4 tahun 22 dalam bulan puasa lebih kurang begitu Lepas tu yalah mestilah ada banyak pertanyaan daripada penduduk sebab kita pun terkejut Rupa-rupanya ada rundingan senyap-senyap daripada um, uh, pengurusan dan juga RA uh, Kepasatan Penduduk lah yang tahu-tahu dia orang dah deal dah dengan DBKL dan juga pemaju ni. Oh, ah, ha, dia dah dia dah cerita belakang-belakang dah. Kita tak tahu apa cerita tahu-tahu dapat tawaran saja. Ha. <laughs> Okey, jadi uh, isu dia kita pun aju banyak soalan. Yalah orang nak ambil tempat kita kan kita tanyalah macam-macam -macam, -macam jadi isunya bila kita tanya jaminan dan sebagainya mereka ni tak dapat nak jawab. Pemaju tu kata apa tau? kita bagi dua pilihan saja satu unit ganti kondominium satu lagi duit cash RM250,000 macam Abang Rafiq bagi tahu tadi semua terpinga-pinga ni sebab tak tahu apa cerita ada tawaran yang seperti ni dan kita boleh pilih itu saja tak sepatutnya begitu sebab apa rundingan awal kena ada barulah kita boleh tarik tali dengan uh, pemaju apa yang kita nak sesuai ke tidak kan jadi isu yang lagi membimbangkan pada masa itu Saya uh, telitikan kita dapat surat Daripada jawatankuasa eksekutif dan infrastruktur di uh, DBKL Yang mengeluarkan bagi tahu tak ada halangan Untuk pemaju ni mendekati uh, pemilik Untuk mendapatkan konsen sebanyak 75% Pada masa itu Masa tu Memang uh, Di BKL Beritahu Persetujuan pemilik Melebihi 75% saja Yang diperlukan oleh pemaju Untuk mereka mohon Perintah pembangunan Apa jadi dengan 25% lagi tuan-tuan? Ya yeah. <laughs> Inilah yang best je Dalam surat ni Kalau tuan-tuan nak Nanti boleh share ni Saya boleh share kemudian surat ni Okey, surat ni pada April tuan eh. Selebihnya 25% lagi Oh saya nak bagi tahu Kalau 25% dekat tempat saya 689 Tolak 75 Ada 172 Tuan-tuan Unit rumah lagi okay? Yang itu akan dikenakan Akta pengambilan tanah Section 31C Akta 486 Maknanya 75% ni Kalau dah setuju Dia buat AGM Ada resolution Jalan lagi 25% yang 172 rumah tu Dia rapas je Akta, dia trigger akta Pengambilan tanah Jadi tuan-tuan Bila dah jadi macam ini Kami ni kan Tempat kami tahu apa jadi Berpecah antara yang nak jual Dengan yang nak tinggal Berpecah, habis Perpaduan tu habis dah, dah tak ada dah Sebab apa masing-masing dah Kita panggil Distrust among neighborhood saya ni datuk eh, ni, ni nak jual ni Saya nak tinggal dekat sini Dia nak jual Kan? Ha, habis bersepah habis lama satu Itu cerita yang pertama Cerita yang kedua Bila benda ni dah naik Pergi ke apa ni Mindset masing-masing Dia orang dah tak nak bayar dah Yuran penyelenggaraan tu Sebab dia orang punya pemahaman dia orang Kalau aku bayar sekalipun Tempat nak roboh dah jadi mana-mana yang berhutang ni dia fikir bila tanah tu roboh, bangunan ni semua roboh, hutang dia akan selesai sekali. Ya. Yeah. Tuanji, yeah. ha, Dia fikir begitu. Jadi susahlah saya. Saya kan uh, pengurusan. Kita pengurusan ni nak buat apa-apa pun nak duit tuan-tuan. Yeah. Duit tu yang penting. Tak ada duit apa tak jalan. Jadi yang ketiga, macam kami ni, kami ni tak ada pilihan. Dia bagi kita um, apa ni? Um, dia bukan macam Razak Mansion tau Razak Mansion ni dia uh, Dia ada tanah yang lain Maksudnya dalam compound dia tu Rumah yang lama dia orang kekalkan Dia orang buat yang baru Dia yang baru 3 blok dengan tinggi lebih kurang 20 tingkat ni Naik siap Sekampung pindah ha, Ini Razak Mansion tapi bukan macam kami Kami ni kena duduk di luar Kami ni diberikan bantuan RM1,200 Sebulan oleh pemaju Dan juga duduk di luar lebih kurang dalam 48 tahun Eh 48 tahun 48 bulan Minta maaf minta maaf 48 bulan sehingga Ataupun sehingga kunci dapat lah Okay persuasion kat situ Deposit dia tak bagi tuan-tuan Deposit tak ada Macam mana cerita deposit ni tak ada Macam mana kita nak, nak survive pun nak, nak sewa rumah tak ada deposit aha itu satu perkara lagi yang jadi lagi teruk dia bila kita semak memang susah nak dapat daripada strip taling tu kita dah check 5 ataupun hingga 10 kilometer radius memang tak ada mana-mana rumah yang kami dapat sewa dengan harga 1200 sebulan itulah jadi isu dah sekarang baik yang keempat projek ni kita cuba dapatkan pengesahan daripada owner dia. Ha? Risiko dia kami yang tanggung. Faham tak? Kita duduk di luar 4 tahun. Kalau 2 tahun rumah roboh, naik separuh, projek terpenggalai. Saya ni hutang dekat 20 tahun lagi ni rumah tu. Macam mana saya nak tanggung uh, apa ni loan uh, rumah tu lagi? Nanti sewa rumah pun saya nak kena bayar anak-anak saya sekolah dekat, dekat situ kena pindah keluar tapi nak pindah keluar, ni bukan hari ni minta besok boleh dapat, nak kena tunggu juga ada kosongan baru boleh pindah sekolah jadi itulah cerita dia, kalau kita ni masalah dengan uh, duit ni bukan dia cerita pasal saya saja, orang-orang lama pun jadi isu juga, maklumlah dekat sana dah ada ramai pemilik-pemilik yang berumur lebih daripada 65 tahun, pesara keluarga emas dan sebagainya lah jadi golongan rentan yang macam ni lah yang jadi isu pada kami Sebab apa Kalau lah contoh lah Okey lah kita kata siap lah Kita fikir positif Siap bangunan tu Kondominium uh, Dia kira charge maintenance dia 30 sen sekaki Kita ambil rumah tu 1000 kaki lah Dah 300 Sinking fund 10% daripada jumlah tu Dah RM30 RM330 ringgit. Ringgit Sebulan Sekarang ni Saya punya maintenance fee RM35 ya tuan-tuan RM35 nak pergi ke RM330 oh bagi saya besar tak tahulah tuan-tuan tapi bagi saya besar lah ah besar jadi itu pula cerita cukai lagi ha, cukai pintu dia dah jadi lain tak boleh lah bayar macam sekarang RM16, RM17 dah, dia dah kondominium kan kena buang paham pintu lah inilah dia punca kepada gentrifikasi yang tadi tuan-tuan macam Tuan uh, Azhar bagi tahu eh? Tuan Haji Fauzi bagi tahu Inilah punca jadifikasi orang tu keluar Saya satu je tenak, saya nak, saya uh, nak Bagi satu perkara yang, yang jelas lah Sebelum saya habiskan saya punya teks ni Saya tak setuju Ada pendapat kata jadifikasi ni Dia tertakluk pada orang Melayu saja Ataupun orang India saja. Saya tak setuju yang ni Gentrifikasi ini dia beyond daripada bangsa, agama Semua pun ada masalah masing-masing Ada struggle dia masing-masing Jadi pendapat saya lah Saya habiskan benda ni Okey pendapat saya lah Kalau URA ni tak dapat nak selesaikan masalah-masalah ni Pada saya Tak payah ada pun tak apa Tak ada keperluan pun nak, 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 gazet benda waktu sekarang ni Baik uh, Pihak kerajaan fokuskan Untuk tambah baik Akta yang sedia ada Yang berkaitan dengan PSB ni lah ha? Eh? Untuk jadi lebih relevan Pada masa semasa ni Dan juga akan datang Jadi Satu perkara lagi Saya nak tegaskan Kami kat sini Memang sebulat sebaga Kita tak tolak pembangunan Tapi kita nak prosesnya Biarlah adil Telus untuk semua orang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu saja. Um eh silap silap. Uh, saudara kita ada tanya tadi betul tak? Lah isunya apa akan uh, tindakan yang seterusnya kalau lah perkara ini diteruskan bacaan kedua, ketiga seterusnya diwartakan. Ok begini Saya uh, bercakap uh, saya salah seorang daripada volunteer uh, persatuan uh, pembeli rumah Malaysia, uh, ni Kebangsaan National House Buyer Association Um Baik, dalam uh, kami ada beberapa orang peguam yang uh, diketuai oleh uh, Datuk uh, Chong Kim Long yang uh, still sahaja honorable uh, untuk uh, HPK. Baik. Untuk soalan yang itu, kalau berlaku maka kita akan mencabar untuk buat semakan kehakiman semula maksudnya kita akan letakkan perkara itu untuk kita lihat daripada segi perlembagaan adakah ianya uh, mengikut ataupun tidak dia tak boleh dibuat sebelum tuan-tuan sebab apa kalau kita buat sebelum dia jadi peramatan jadi kes tu tak ada jadi dia dah kena ada dulu diwartakan dulu barulah barisan peguam daripada HBA dia akan teruskan tindakan untuk cabar dan juga buat semakan kehakiman baik, itu nombor satu nombor dua uh, cerita pasal apa uh, Sri Pahang tadi ya Okey, uh, yang uh, Sri Pahang ni kalau tak silap saya keadaan di uh, sama macam yang lain-lain kalau tuan pernah tahu uh, Sri Labuan sekarang ni dah naik lepas uh, tu pula ada beberapa lagi Sri Melaka pun sebelah ada pun tengah naik jadi um, semua ni dia termasuk dalam uh, kawasan yang dah digazetkan. Kawasan yang dah diletakkan dalam potensi untuk pembangunan semula dalam pelan strategi Kuala Lumpur 2040, Ah uh, yang ni dah digazetkan. Oh, baik. yang tadi yang Tuan Najib tadi bagi tahu a uh, seterusnya yang pasal rumah tadi kan. Okey baik. Saya clear kan eh. Tadi saya terlupa nak bagi tahu, bukanlah saya kata nak terlupa tapi sebab saya memang masa dah, dah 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 singkat sangat. Baik. Tempat saya ada 689 unit dengan 7 blok Kami akan diletakkan dalam satu uh, blok Setinggi 54 tingkat dalam kawasan 2 ekor saja. Tempat saya ada 10 10 ekor Dia bagi kami 2 ekor Yang 8 tu dia orang ambil Yang 2 ekor ni jadi 54 tingkat 689 masuk sana Ok Kalau keseluruhan kompleks Itu siap Daripada 689 dia akan meningkat menjadi 3605 unit. Daripada 689 jadi 3600. Tuan-tuan ha, tuan-tuan kena faham satu perkara. Kenapa kita bantah sangat perkara ni sebab apa? Kawasan sekeliling tu tak dibina spek uh, ataupun kita panggil infrastrukturnya untuk menampung keadaan uh, kepadatan sebutlah. Ha ini belum cerita uh, jalan jam, lah apa semua. Lah dah ada sentimen pun dekat Seri Petaling siapa yang ada kedai kat sana faham kita tanya dengan Luffy Luffy ada kedai kat sana saya tak boleh pergi tak nak pergi lah selalu jam lah sentimen tu ada sekarang tuan-tuan kalau Bukit Jalil tu pilihlah mana-mana stadium yang ada stadium hoki Ziyata Arena stadium nasional mana-mana pun kalau ada event ke atau apa-apa acara berlaku kat sana jam dia akan sampai ke Sungai Besi. Lepas tu pula, Limpahan kereta parking tu, Sampai ke tempat saya. Itu kalau saya boleh buat, Duit sebenarnya tu lah. Tapi, Tak boleh lah saya nak buat macam tu. Ok lah. Um, cerita pasal tadi, Tuan Aziz pasal mahkamah kan? Um, saya ni bukan peguam ya. Tuan-tuan, saya bukan peguam. Jadi, uh, Saya serahkan yang tu pasal ni lah.